Dan sekarang kita akan bercerita pula tentang UTHM ataupun University Tun Hussein On Malaysia. Uh, dan untuk mencangkan dengan lebih lanjut, saya cukup berbesar hati dan juga berbangga dengan kehadiran Naib Chancellor University Tun Hussein On Malaysia iaitu Profesor Datuk Dr. Muhammad Noor Dalimin. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah Prof. Uh, UTHM, saya terpandang satu di Batu Pahat. Betul. Betul. Boleh Betul. Prof ceritakan mungkin ada ada lagi apa UTSM di tempat-tempat yang lain. Mungkin Prof boleh ceritakan sikit sebanyak tentang UTSM itu Betul. sendiri. Betul. Universiti Hussein on Malaysia sebuah universiti yang dibina di Parit Raja Batu Pahat Johor. Ya. Hari. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Ah. Dan satu-satunya lah. Uh -huh. Tidak ada lain lagi. Uh -huh. Dan ini universiti ini sebenarnya suatu universiti yang dibina melalui proses evolusi. Okey. Mula sebagai pusat latihan staf politeknik. Mhm. Uh -huh. Kemudian menjadi itu uh -huh. Institut Teknologi Tun Hussein On Malaysia. Selepas uh -huh. tu diberi status sebagai sebuah college university. College University Tun Hussein On Malaysia uh -huh. dan pada tahun 2007 telah diumumkan sebagai sebuah universiti penuh, Universiti Tun Hussein On Malaysia. Mm -hmm. Jadi sejarahnya agak panjang lah. Mm -hmm. Tetapi sebagai status sebuah universiti penuh bermula pada tahun 2007 mm -hmm. dan inilah universiti yang ada di Batu Pahat. Di Batu Pahat. Di Batu universiti Pahat itu juga. pun besar juga. Besar. Okey Prof, ha? besar. Okay, Prof. Yeah. Uh, kita sedia maklum yang Universiti Tun Hussein On ataupun UTHM ini yeah. uh, menjurus kepada bidang kejuruteraan dan juga teknikal. Kenapa uh, memang menjurus di bidang tersebut? Okay. Kalau kita tengok evolusi tadi sebagai pusat latihan staf politik teknik mm -hmm. yang sifatnya ke arah teknikal dan kejuruteraan. Yeah. Daripada asas itulah maka dia terlahir Universiti Tunusin On mm -hmm. yang banyak memfokuskan ke bidang kejuruteraan dan juga pendidikan teknikal. Okay. Malah sebahagian besar pensyarah di Politeknik, di kolej universiti lain dan juga di kolej komuniti adalah graduan daripada Universiti Tunusin On Malaysia. Mm -hmm. Daripada hari ini, statusnya sebagai sebuah universiti penuh, mm -hmm. maka dia kena berperanan seperti universiti, universiti yang lain. Yeah, dan itulah yang tugas dan fungsi yang diberikan oleh industri lain juga dilaksanakan oleh industri itu sendiri. Mm -hmm. Termasuk juga pembinaan sebuah kampus yang baru. Mm -hmm. Di mana tu? Di Prof? situ juga. Di situ di juga. Di situ juga di atas tanah 400 ekar mm -hmm. di sebelahan dengan kampus yang lama ini. Ah okay. Saya tertarik dengan apa yang ada di atas meja sekarang oh. ni kalau anda semua dapat saksikan. Yeah. Uh, ada apa signifikan batu ah. dan juga cecai-cecai yeah. yang ada di ah. atas meja ni. <laughs> <laughs> dengan UTHM itu ah. sendiri kau. Yeah. Fungsi sebuah universiti kita tahu Fungsi uh -huh. adalah melakukan pengajaran, pembelajaran uh -huh. Membuat penulisan Dan banyak masyarakat maklum Bahawa kita perlu melakukan penyelidikan uh -huh. uh, Pendekatan yang diambil oleh Universiti Tulusin On Ialah pendekatan problem based research. Okay. Maksudnya kita cari apa masalah dia uh -huh. dan kita lakukan penyelidikan, cuba mencari penyelesaian. Uh -huh. Contoh yang pertama, okay. batu pahat berada di tanah lembut. Uh -huh. Tanahnya seperti gambut. Pembinaan selalu menghadapi masalah kerana konkrit-konkrit batu-batu yang ada berat. adalah terlalu berat. Okay. Maka penyelidik di Universiti Tun Hussein On menghasilkan satu benda namanya quick wall. Quick wall. Quick wall. Okay. Quick uh, pasang, <laughs> dia call. ringan, Quick okay. ringan uh -huh. dan mudah dipasang, uh -huh. mempunyai kualiti-kualiti seperti batu-bata biasa, uh -huh. boleh digunakan untuk bangunan tinggi kerana dia tidak memerlukan struktur yang begitu kuat berbanding dengan uh, batu-bata model lama. Ini memang terhasil terhasil melalui penyelidikan kami okay. dan ada beberapa syarikat telah mula menghasilkan ini melalui kerjasama pintar dengan kami. Hebat. di Kota Kinabalu sebagai contoh. Mm -hmm. Mereka sudah mengeluarkan ini. Sebahagiannya mm -hmm. Sebahagian ini digunakan untuk bangunan komplek Wan Borneo. Mm -hmm. Di Kuala Lumpur ini, beberapa bangunan tinggi sudah menggunakan produk ini. Tak lenguh eh? Tidak lenguh. <laughs> <laughs> dan dengan Ya? Ialah. Berarti pekerja tidak terlalu yang maskular, berat dan sebagainya. Dan ini adalah industrial building system. Boleh saya IDS mencuba keringanan? Ya lah la ilaha illallah. Ya. Mulanya -mula macam tak percaya. Rasanya kalau kita pergi ya. kalau kita pergi sendiri beli kat kedai pun tak tak menjadi satu masalah. Tak jadi masalah. Ya. Dan ya. difahamkan batu ya. ini juga ya. kalau diletakkan di air betul. dia akan timbul. Alhamdulillah. Dia tidak tenggelam. Tak tenggelam. Itulah kehebatan quick wall. Quick wall batu pahat kalau banjir. Berarti... <laughs> <laughs> okay, okay. Uh, tapi di Sabah ber... dan Sarawak Berarti pengangkutan sungai Aha. Boleh membawa ini yeah, Dengan ringan mm -hmm. Dan jika berlaku sesuatu Dia timbul mm -hmm. Lebih Tidak. penghususan Lebih kepada negara kita Malaysia Negara kita Profis. Malaysia Problemnya ialah berat Dan mm -hmm. sekarang kita cari penyelesaian, penyelesaian Ada penyelesaian Dah ada pun penyelesaiannya Dan ini pula Yang berwarna hitam Yang ini rambut berwarna rambut hitam ini. Berambut ini Adalah dihasilkan Daripada satu bahan Namanya ijuk mm -hmm. Yang banyak tumbuh Ijuk di... tu? jok tu satu pohon yang tumbuh seperti pohon pinang okay. ya? dan dia menghasilkan serabut seperti ini uh -huh. dan serabut ni adalah natural fiber oh. tapi bila saya has dihasilkan penyelidik dengan suatu epoksi uh -huh. dia menghasilkan satu produk yang kuat uh -huh. yang boleh dibuat helmet yang boleh dibuat boat dan produk-produk uh -huh. lain ringan Gatal-gatal tak? Kuat? Tak gatal. <laughs> gatal buah dia. Buah hijau gatal. Oh, buah gatal, dia gatal. Ya. Ah, Tapi buah dia ini gatal. tak gatal. Okay. Ya, okay. ini tak gatal. Dan yang anehnya, jika dia buat bot di dalam air, mm -hmm. dia akan lebih kuat. Oh, di dalam air bahan hijau ini akan lebih kuat. Mm -hmm. Dan ini kita dapati melalui pendidikan mm -hmm. yang ada di universiti. Okey, setiap ya. satu keminaan ataupun satu penemuan ya, yang ya, ditemui ya. oleh jurutera UTSM ya, itu ya. sendiri, berapa ya. lama penyelidikan yang akan dilakukan? Bergantung. Tapi yang penting ialah hasil penyedikan kita kena uji untuk produk dalam pengkomersialan. Okay. Jadi untuk mendapat seperti helmet, uh -huh. kita mesti mendapatkan kelulusan daripada SIRIM. Yeah, betul. Jadi helmet kita sudah dapat kelulusan daripada SIRIM uh -huh. uh, untuk produk yang dihasilkan daripada fiber ini. Uh -huh. ya. Mungkin dat, uh, Prof boleh ceritakan sedikit sebanyak tentang cecair <laughs> ni. Apakah ya, cecair ya. yang berwarna okay. kuning-kuningan ini Batu pahat terkenal okay. dengan Krepik pisang, krepik ubi, Aha. banyak orang menggoreng. Okay. Hasilnya minyak masak yang terbuang, okay. kerana dah digunakan Betul. untuk menyelamatkan alam sekitar mm. dan bahan ini penyelidik di UTHM menghasilkan satu mesin mudah okay. menukar minyak masak, mm -hmm. ke, minyak masak buangan mm -hmm. kepada satu biodiesel. Mm -hmm. Minyak ini boleh digunakan untuk proses pembakaran, oh. goreng krepik lagi. Boleh digunakan sekali Untuk lagi. Untuk bukan sebagai minyak tapi bahan bakar. Bahan bakar. Berarti dia tidak mencemar alam sekitar sebagai ha. satu bahan buangan. Okay. Itu yang saya katakan tadi, researchnya ialah problem based, uh -huh. menyelesaikan masalah uh -huh. dan menuju ke arah pengkomersialan uh -huh. supaya peranan universiti itu memperbaiki keadaan yang ada dalam masyarakat dan hasil komersial insya-Allah akan mendapat pulangan kepada universiti sebagai satu paten. Saya tertarik bila prof ya. katakan penyelidik. Okey, okay. bila katakan penyelidik, adakah penyelidik itu pengajar ataupun ya. uh, pelajar? yang berada di UTHM itu sendiri. Satu gabungan kan, oh. satu pasukan. Uh -huh. Pelajarnya biasanya pelajar postgraduate, uh -huh. master dan juga PhD. Uh -huh. Pensyarah dia ialah yang membimbing dia uh -huh. untuk menyelesaikan uh -huh. satu masalah. Sebagai uh -huh. contoh, Ijo ini penyelidiknya daripada Aceh. Oh. Pelajar daripada Aceh. Okay. Dan di negara-negara negara Aceh banyak Ijo ini terdapat. Uh -huh. Mereka datang dan kita berbincang dan akhirnya kita cuba menghasilkan dengan pengetahuan kita satu produk yang nantinya insyaAllah... akan digunakan untuk pembinaan bot-bot. Untuk nelayan-nelayan di daerah tersebut uh -huh. Jadi uh -huh. ini juga menunjukkan Bahawa peranan pelajar sangat penting ya, Kerana mereka adalah yang mengusahakan Yang melakukan penyelidikan Dan uh -huh. penyelia atau pensyarah itu adalah Beri bimbingan supaya dia uh -huh. mencapai Apa yang kita akan nak capai tadi. Seperti mesin ini juga begitu uh -huh. Pelajar melakukan prosesnya uh -huh. Pensyarah melakukan pembimbingannya Dan memastikan kualiti yang terhasil Kualiti lah, yang kita nak capai Baiklah Prof sebagai ungkapan penutup Kita pertemuan yes. kita pada hari ini ah. Mungkin Prof ada sesuatu yang ingin diperkatakan ya kepada bakal-bakal pelajar yeah. yang mana khususnya minat dari segi bidang uh, kejuruteraan dan yeah. juga teknikal itu sendiri yeah. mungkin yeah. boleh sama-sama menyertai UTHM Betul. yang yang kita war-warkan yeah, sekarang. Ya, saya ingat para penonton jangan lupa University Tun Hussein Malaysia. Hmm. Satu universiti di Malaysia yang menggunakan nama hmm seseorang, hmm. seorang tokoh Perdana oh. Menteri Malaysia yang ketiga. Yeah. 20 IPTA satu universiti menggunakan nama uh, seorang mantan Perdana Menteri, Universiti Tun Hussein On Malaysia, University of the Human Mind, UTHM. Dan kami sebenarnya mempunyai jumlah kaki tangan yang terbesar. Mm -hmm. Untuk 7,500 pelajar, kami mempunyai 2,000 kaki tangan mm -hmm. untuk membimbing mereka ini. Yeah. Jadi kalau saya ada anak yang belum masuk universiti, saya pun nak hantar ke situ juga kerana jumlah pengajar itu begitu ramai. Yeah. Berbanding dengan universiti lain. Mm -hmm. Dan apatah lagi bandar Pakai Raja satu bandar yang kecil. Yeah. Jadi aktivitinya sangat terfokus. Jadi anak-anak kita akan lebih terkawal di situ insyaAllah. Insya uh, dan terlibat dengan aktiviti yang lebih banyak membina individu itu sebagai seorang pemimpin masa depan. Terima kasih sekali lagi kami yes. ucapkan kepada Profesor Datuk Dr Muhammad Noor Dalimin selaku Naib Chancellor Universiti Tun Hussein On Malaysia yes. bercerita tentang UTHM itu sendiri kalau anda belum pernah pergi ke UTHM dia dekat-dekat dengan Air hitam. Betul. Oh, Betul. <laughs> Terima kasih sekali lagi Prof. Baiklah kita terus bersama di Malaysia hari ini dan sebentar lagi ada stem baru yang diperkenalkan. Kalau anda nak tahu apakah stem itu, terus bersama kami di Malaysia hari ini.